Bekalan air di kawasan Kuala Langat, Hulu Langat, Sepang dan Putrajaya yang terjejas akibat pencemaran bau di Sungai Sepenyi telah pulih sepenuhnya. Manakala di Petaling, bekalan pulih di tahap 99.8%. Perkara itu disahkan Ketua Jabatan Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor, Abdul Halim Matsum. Tiga kawasan telah pun pulih sepenuhnya, iaitu Hulu Langat, Kuala Langat, Sepang dan sebahagian Putrajaya. Manakala kawasan Petaling masih 1% belum pulih dan ini menjadikan keseluruhan kawasan 99.9% telah pun pulih dan kita menjangkakan sebelum tengah malam ini seluruh kawasan yang terjejas akan pulih sepenuhnya. Sabtu lalu, LRA Sungai Sepenyi terpaksa dihentikan tugas penuhnya ekoran insiden pencemaran bau di Sungai Sepenyi. Siasatan awal SPAN mendapati ia berpunca daripada perbuatan tidak bertanggungjawab pihak tertentu yang membuang bahan sisa buangan haram di lurang pembentungan sekitar loji milik Indahwater Konsortium Sungai Berhad. Impaknya, hampir 330,000 akaun pengguna terjejas. Untuk perkembangan terkini, orang ramai boleh merujuk aplikasi telefon pintar Air Selangor, Facebook dan Instagram atau layari laman Sesawang.